Okey, hari ni anda bersama saya Lan Engineering ya. Kita tengok macam mana dia orang pump boost ni. Pump boost kereta XL. XL boost Proton Saga. Kita tengok macam mana. Ni kawan bengkel juga hantar bagi kita suruh buat. Okey, kita tengok macam mana dia press keluar boost. Okey, ni boost lama dia. Boost lama dia kita orang dah keluar. Boost baru. Satu biji. Okey, buka plastik ya, tengok bu baru macam mana. Okey, ada marking. Ha. Okay, ni bu baru. Original Proton ah, bu dia. Ni yang bu lama punya. Tengok, sengit, dia dah sengit ah. Tu pasal buat elemen tak boleh. Tengok yang ni tengah-tengah. Yang ni ke atas. Nampak tu. Ah, dah yang atas tu dah jumpa getah atas lah. Dah bergabung. Yang bawah tak. Okay, yang ni cantik je. Okay, boleh press. Dia ada marking dia. Bukan boleh suka-suka pump. Tengok marking dia macam mana. Ini tu lah. Kenapa tu test dia ni lah. Kenapa tu kenapa tu kenapa tu kenapa tu. Okay, press, pam pam, okay, cantik. Ni, dia punya tempat dekat Lan Automotive Engineering Work. Tengok, dah masuk dah. Okay, ni, dia ganti lah. Okay, dah siap, jom angkat keluar. Mana lagi biji yang lama punya? Yang tengah menonton, harap boleh tekan button subscribe dan tekan button loceng. Boleh share dekat member semua. Kalau nak press boost XL belakang Saga BLM, FLX, boleh call kita. Ini dekat nombor telefon. Okey, cantik. Betul-betul terbaik lah sini. Cun-cun dia pampun. Okay, jom bawa masuk naik kereta. Sebiji dah ada dengan saya. Sebiji yang lama dah ada sini. Okay, dah siap lah. Dah nampak tadi, kita dah press. Pergi letak dalam kereta dia terus lah. Tangan mana? Alhamdulillah. Sekejap ya press ni, tak sampai dalam 3 jam dan 2 jam lebih pun dah siap. Bos siap lah. Ni kereta sana. Yang mana tengah menonton, nak press boost, nak skimming disc, boleh call kita. Nak hantar barang saja pun boleh macam ni. Barang dah ada tapi tak tahu nak press kat mana, boleh datang sini dekat Lan Automotive Engineering.